Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sekarang saya nak tunjuk kita tambah remote untuk Honda City. Oke, ini remote asal ya, dah pecah-pecah ni. So, yang lama boleh pakai lagi. So, kita tambah yang baru. Satu lagi. Oke. So, siapa yang tak mau design ni kan, selalu pecah lah apa lah kan. Memang selalu pecah lah casing remote ni. Kita boleh tukar design lain. Ha, sama ada dia orang nak buat flip key ke. Okay. Kita pakai flip key. Ataupun nak design remote lain pun boleh. Ha. Oops. Okay. Ha, design lain pun boleh. Ada banyak design nanti. Kalau berminat, boleh datang ke kedai KZ Locksmith Alustar. Terima kasih.